Selamat petang, salam sejahtera. Isu paling hangat petang ini, hutang kerajaan kini RM 1.045 triliun. Berita sepenuhnya, hutang kerajaan kini berjumlah RM 1.045 triliun atau 63.8% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK setakat Jun tahun ini. Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz dalam jawapan bertulis kepada Karupaya Multasami Pakatan Harapan Padang Serai berkata RM 43.1 bilion atau 18.4% daripada anggaran jumlah hasil Putrajaya diperuntukkan untuk bayaran khidmat hutang Kerajaan Persekutuan untuk 2022. Sehingga akhir Jun 2022, sebanyak RM 19.8 bilion telah dibelanjakan bagi tujuan pembayaran faedah ke atas hutang terkumpul Kerajaan Persekutuan. Kerajaan sentiasa komited dalam memastikan pembayaran faedah dilakukan mengikut jadual yang ditetapkan. Bayaran khidmat hutang ini diperuntukkan sebagai item tanggungan T13, iaitu salah satu perbelanjaan tanggungan yang diberi keutamaan terlebih dahulu daripada item perbelanjaan yang lain, seperti yang termaktub di bawah perkara 98 dalam kurungan 1 kurungan B Perlembagaan Persekutuan, iaitu segala caj hutang adalah di bawah tanggungan Kerajaan Persekutuan, katanya dalam jawapan bertarikh 20 Julai. Awal minggu ini, Zafrul memberi jaminan bahawa kedudukan fiskal negara masih kukuh dan hutang Kerajaan Persekutuan masih terkawal. Dia berkata, kerajaan kekal berdisiplin tinggi dan tidak pernah gagal membayar faedah dan hutang matang walaupun telah melalui beberapa siri krisis kemerosotan ekonomi dan kewangan. Dilaporkan bahawa pada akhir Jun 2022, pinjaman luar pesisir berjumlah RM 29.4 bilion, manakala hutang berkanun menyumbang 60.4% daripada KDNK. Akta Pinjaman Luar Negeri 1963 memperuntukkan pinjaman luar pesisir tidak melebihi RM 35 bilion dan akta interim bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus 2019 pindaan 2021 menetapkan had berkanun hutang kerajaan tidak boleh melebihi 65% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.